Sultan Brunei Sultan Hassan Al-Bolkiah diberi sambutan negara di Istana Negara hari ini sempena lawatan ke Malaysia selama 3 hari bermula Rabu. Keberangkatan tiba Sultan Hassan Al-Bolkiah pada jam 11 pagi diiringi Raja Isteri Pengiran Anak Salihah disambut Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Turut hadir Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama isteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadila Yusof serta Menteri Kabinet. Istiadat sambutan di Padang Kawat itu dimulakan dengan nyanyian lagu kebangsaan Brunei dan Malaysia oleh Pancargam Pusat Regimen Askar Melayu Diraja disusuli tembakan meriam 21 das. Sultan Brunei kemudian berkenan memeriksa kawalan kehormat membabitkan 4 pegawai dan 103 anggota daripada Batalion Pertama Regimen Askar Melayu Diraja. Sultan Brunei bersama Al-Sultan Abdullah kemudian berkenan menanam pokok simpur di halaman istana dengan disaksikan Raja Isteri Pengiran Anak Salihah, Tunku Azizah Anwar dan Dr. Wan Azizah. Selepas istiadat itu, kedua-dua pemimpin turut mengadakan pertemuan di Dewan Seri Maharaja yang antara lain menyentuh berkenaan hubungan dua hala yang erat terjalin sekian lama antara Malaysia dan Brunei. Sultan Brunei juga diraikan dan diberi penghormatan pada Majlis Jamuan Negara yang turut menyaksikan keberangkatan Yang di-Pertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong ke majlis itu.